السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Yang dimuliakan Tuan Imam, Muazzin, Ahli Jatan Kuasa Masjid, Ustaz-Ustaz, Ustazah-Ustazah, Hadirin, Hadirat, Mukminin dan Mukminat yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT kerana kita masih lagi diberikan kesihatan, diberikan semangat untuk kita masih terus istiqamah pada 10 malam yang terakhir di bulan Ramadhan. Dan kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar semangat ini dapat kita teruskan sehinggalah ke akhirnya dan mudah-mudahan semangat ibadah ini kekal walaupun Ramadan itu tamat ataupun Ramadan itu berhenti sebelum kita bertemunya lagi pada tahun hadapan insya Allah. Cuma Masjid Alwi ini pun masih penuh lagi Alhamdulillah. Kan, walaupun dulu orang sebut um, bulan Ramadan ni makin lama saf dia makin maju. Makin maju ke depan. Tapi saya tengok masih lagi konsisten, masih lagi ramai. Alhamdulillah. Qiyam Ramadan pun, Masya Allah, itikaf masih lagi ramai. Dan ini merupakan salah satu daripada kejayaan tuan-tuan dan puan-puan berusaha istiqamah untuk berada dalam ibadah, dalam itikaf, dalam qiyam Ramadan. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi atau kama hadis riwayat al-Bukhari sesiapa yang menghidupkan Ramadan sesiapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan kerana keimanannya kepada Allah azza wa jalla dan kerana dia mengharapkan agar ibadatnya itu diterima oleh Allah dan mengharapkan pahala daripada Allah azza wa jalla maka maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu Hadirin mukminin yang rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya diberikan tajuk oleh Jabatan Masjid untuk saya hurai sikit hadis yang as hadis pula ayat Quran yang ke-87 daripada suratul anbiya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat ini, "Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna alla naqdira alayhi fa nada fi dhulumat alla ilaha illa anta" subhanaka inni kuntu minaz-zalimin ayatnya tak panjang ayatnya pendek Allah Azza wa Jalla bercerita tentang Zunnun Zunnun dinamakan juga gelaran dia sebagai sahibul hud dalam ayat yang lain yaitulah Nabi Yunus bin Matta alaihi salam Nabi Yunus Allah Subhanahu Wa Taala utuskan dia di satu kawasan yang dipanggil sebagai Ninawa kawasan di Iraq untuk berdakwah kepada kaumnya. Ini kita boleh tengok dalam kitab-kitab sirah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di kebun Utbah dan Syaibah bin Rabi'ah Nabi ditemui oleh seorang pemuda yang namanya Adas. Apabila Adas melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam jatuh ketika dibaling dengan batu oleh puak-puak Taif, dia kesian. Mutbah dan Syaibah bin Rabi'ah hantar dia untuk berikan anggur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu apabila Nabi makan, Nabi membaca bismillah. Di situlah dia mengetahui bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu bukan orang biasa. Dia kata, "Perkataan ini tidak disebut oleh orang sini." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tanya dia, "Engkau daripada mana? Apa agama engkau?" Dia kata, "Ana Nasrani." "Aku Nasrani. Aku berasal daripada kampung yang dinamakan ataupun bandar yang dinamakan dengan Ninawa." Barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan Qaryat ibn Salih ataupun Qaryatul Rajul Salih atau Nabi Salih Yunus bin Matta. Itulah nama, itulah kampung ataupun bandar yang diutuskan oleh Allah Azza wa Jalla Nabi dia yang bernama Yunus. Kalau kita baca dalam kitab-kitab Israeliyat riwayat-riwayat daripada orang Yahudi ada yang menceritakan kononnya Yunus ni berasal daripada Bani Israel dan dihantar kepada kaum yang bukan Israel. Lalu dia marah dengan Tuhan dia. Maka sebab tu ditinggalkan kaum dia. Tapi ini adalah kisah batil yang tidak diceritakan di dalam Al-Quran. Ia adalah satu penyelewengan yang disebutkan ataupun yang diceritakan oleh orang-orang Bani Israel yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul. Kisah yang sebenar Allah Subhanahu wa taala hantar Nabi Yunus untuk berdakwah kepada orang-orang Ninawa. Dan apabila Nabi Yunus melihat kaum dia tidak beriman dengan dia, kaum dia tak mau ikut dia. Maka pada ketika itu dia rasa melalui ijtihad dia, melalui sangkaan dia yang kuat, melalui penilaian diri dia, dia rasa macam tak ada faedah lagi untuk aku berdakwah kepada kaum ini. Allah Azza wa Jalla ingin menghantarkan kepada kaum dia ni azab lalu nabi Yunus pun meninggalkan kaum dia tapi kaum dia ni walaupun dia tak percaya dengan nabi Yunus tapi bila cerita azab nak turun dia percaya pula lalu dia pun keluar ramai-ramai dia orang ni pun keluar ramai-ramai minta perlindungan dengan Allah Azza wa Jalla akhirnya azab tak jadi tak jadi turun Allah Subhanahu wa taala tak turun galah azab pada mereka Nabi Yunus meninggalkan mereka. Bila Nabi Yunus tinggalkan mereka dalam keadaan marah, dia pun naik kapal. Nak tinggalkan, nak pergi tempat lain. Nak pergi dakwah pada penilaian dia, pada kaum yang mungkin akan terima dakwah dia. Cuma di sinilah Nabi Yunus telah melakukan satu perbuatan khilaful aula. Perbuatan yang menyalahi sesuatu yang lebih utama. Demikian yang disebutkan oleh Syekh Salah Abdul Fattah Al-Khalidi dalam kitab dia Al-Qasas Al-Qur'ani kerana dia pergi dulu tanpa menunggu arahan daripada Tuhan dia. Maka Allah Azza wa Jalla takdirkan Nabi Yunus ni terpaksa terjun daripada kapal dia kerana kapal dia nak nak terbalik. Maka pada ketika itulah ikan yang besar telan dia maka Allah azza wa jalla bercerita wa zanun iz zahaba manusia yang ditelan oleh ikan itu apabila dia beredar dalam keadaan dia marah mughadib mughadib daripada perkataan ghadaba yughadhibu dia ada musyarakah dia ada makna action and reaction Maka ulama tafsir berbahas. Bila ada action dan reaction, dia marah saling memarahi siapa ni? Sebahagian ulama tafsir kata, Nabi Yunus marah kepada kaum dia. Dan juga sebahagian ulama tafsir membawakan riwayat. Kononnya Nabi Yunus marah pada Tuhannya. Kerana tidak menurunkan azab. Seolah-olah macam Nabi Yunus ini dah dikira sebagai menipu. Tetapi riwayat ini tidak begitu tepat untuk kita bawa sebenarnya, untuk kita percaya. Tak mungkin seorang Nabi nak marah kat Tuhan. Ya? Kan? Tak mungkin. Walaupun diceritakan dalam kitab tafsir. Tapi al Salah Abdul Fattah Al-Khalidi mengatakan yang sebenarnya, yang lebih dekat untuk kita pegang sebenarnya adalah Nabi Yunus marah kepada kaumnya kerana tidak beriman dengan dia dan kaum dia marah kepada nabi Yunus itu sendiri kerana nabi Yunus berusaha supaya Allah Azza wa Jalla menurunkan azab kepada kaumnya. Mughadiban fa dhanna allan naqdir lalu dia menyangka yang kami tidak naqdir 'alayh di sini pun ulama tafsir berbahas. Apa maksud naqdir 'alayh lan naqdir 'alayh? perkataan qadara ni boleh dimaknakan dengan makna kami tidak lan naqdiru kami tidak akan mampu ke atasnya tapi makna ni macam tak kenalah pada tuhan kerana tuhan sentiasa sentiasa mampu innaka ala kulli syaiin qadir Allah taala itu berkuasa mampu atas segala-galanya tetapi makna yang sebenar di sini ialah qadara dengan makna al-qadar al-qadar ni sempit maksudnya dia menyangka yang kami tidak akan menyempitkannya untuk dia kekal lagi duduk dengan kaum dia. Lalu dia pun beredar meninggalkan kaum dia. Fanada fi dhulumat. Lalu dia pun menyeru Tuhan dia dalam keadaan gelap gelita. Kegelapan yang datang kepada Nabi Yusuf ini kegelapan yang bersifat uh, madi wa ma'nawi. Kerana duduk dalam perut ikan Gelap tak ada lampu Duduk pula dalam laut Laut pun gelap Ini salah satu daripada Salah satu daripada Mu'jizat ilmiah juga lah Mu'jizat saintifik Kerana laut ni bila sampai pada satu ketika Memang dia gelap, gelita Cahaya tak sampai Fi zulumat dalam keadaan yang gelap, gelita dan kegelapan itu juga boleh dimaknakan dengan makna maknawi kegelapan maknawi maksudnya dia berada dalam keadaan yang sukar dia berada dalam keadaan susah hati kerana dia telah melakukan sesuatu yang tak wajar dilakukan oleh oleh seorang nabi meninggalkan kaum dia dia telah mendahului sesuatu tanpa dia menunggu arahan daripada Tuhan dia maka dia pun seru Allah Azza wa Jalla la ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minal zalimin. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan. Tidak ada Tuhan yang disembah dengan benar. Melainkan engkau wahai Tuhan. Subhanak. Maha suci engkau wahai Tuhan. Sesungguhnya aku ini termasuk daripada kalangan orang-orang yang zalim. Doa ni kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dalam kitab-kitab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan jaminan kepada sesiapa yang membaca doa ini kemudian dia minta hajat daripada Allah Azza wa Jalla melainkan kata Nabi Allah Taala akan mustajabkan untuk dia. Da'watuz zinnun. Iz da'a wa huwa fi batnil Hud dakwah ataupun doa seorang yang berada di dalam perut ikan. Sewaktu dia berdoa tu dia memang betul-betul berada dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ma da'a rajulin bi hadhihi ad-da'wah fi shay'in illa istajaba Allah lah atau kama tidak ada seorang pun yang berdoa dengan doa ini untuk meminta sesuatu kepada Allah Azza wa Jalla melainkan Allah Azza wa Jalla akan mustajabkan doa dia. Tuan-tuan, amalkan doa ni. Sehingga kan apabila dia berdoa dengan doa ini, Allah Subhanahu wa taala kata fastajabna lahu wa najainahu minal gham dan kami mustajabkan untuk dia. Dan kami selamatkan dia daripada kegelapan itu. Kami selamatkan dia daripada kesusahan itu. Ini yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam surah ini. Cuma, kalau kita tengok. Dalam lafaz ini secara langsung tak ada pun permintaan. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan yang disembah dengan kebenaran. Dengan benar, melainkan engkau, wahai Tuhan. Subhanaka. Maha suci engkau, wahai Tuhan. Ini kuntu minal zalimin. Sesungguhnya aku termasuk dalam kalangan orang-orang yang zalim. Tak nampak ada permintaan pun. Kan? Cuma kata Ibn Taymiyyah. Seorang hamba yang berada dalam keadaan yang sukar. Seorang hamba yang berada dalam keadaan merendah diri pada Tuhan. Apabila dia memuji Tuhan. Mengiktiraf kebesaran Tuhan. Mengiktiraf uluhiya tu rabbih. Mengiktiraf ketuhanan Tuhan yang hanya dia layak yang disembah oleh makhluk-makhluk. Dan apabila dia menyucikan Tuhan daripada sebarang sifat-sifat kekurangan, lalu dia mengatakan, aku termasuk dalam kalangan orang-orang yang zalim. Sebenarnya itu adalah satu doa. Walaupun doa itu tidak diminta dengan dengan tasrih, bukan diminta dengan jelas, tetapi diminta dengan talmih, diminta dengan cara yang yang tersirat. Seperti mana doa yang dipanjatkan oleh Nabi Allah Adam alaihi salam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Wahai Tuhan, sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami. Kalau engkau tak ampunkan kami, kalau engkau tak sayang pada kami, kami akan termasuk dalam kalangan orang-orang yang rugi. Nabi Ayub dia disebut apa pada Tuhan dia? Wa Ayub iznada rabbahu. Anni masani wa anta arhamur rahimin. Dan Nabi Ayub apabila dia berdoa pada Tuhan dia, dia menyeru Tuhan dia. Anni masani wahai Tuhan, aku terkena dengan satu penyakit. Wa anta arhamur rahimin, sedangkan engkau Tuhan yang paling penyayang sekali di kalangan yang penyayang. Ini adalah doa-doa yang boleh untuk kita amalkan. Bahkan kalau kita tengok dalam ayat yang lain dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kepentingan untuk kita bertasbih sebab dalam doa ni ada tasbih selain daripada menyebut la ilaha illa anta subhanak Nabi Yunus juga bertasbih Dalam ayat yang ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan falaula annahu kana al musabbihin la labisa fi batnihi ila yomi yubathun." Kalau tidaklah kerana Nabi Yunus itu termasuk dalam kalangan orang-orang yang sentiasa bertasbih kepada Tuhan. Sudah tentu dia akan masuk. Sudah tentu dia akan kekal dalam perut ikan itu. Sehingga hari kiamat. Allah Azza wa Jalla tahu kepada kita. Tasbih merupakan salah satu daripada zikir yang menyebabkan doa kita mustajab. Bila disebut minal musabihin. Perkataan musabih. Siapa belajar bahasa Arab dia tahulah. Musabbih ialah isim fa'il. Dalam bahasa Arab disebut ya dulu ala thabat wal istiqrar. Isim fa'il ni menunjukkan sesuatu yang tetap, sesuatu yang kekal. Kerana Nabi Yunus ini memang sifat dia sentiasa bertasbih. Bukan hanya dalam keadaan sukar, dia bertasbih dalam keadaan senang dan suka. Tasbih dengan makna percaya, mengiktiraf dan menyebutkan bahawasanya Allah Azza wa Jalla itu bersifat dengan segala sifat yang sempurna. Allah Azza wa Jalla itu sekali-kali tidak bersifat dengan sifat yang cacat. Allah Azza wa Jalla itu sekali-kali tidak menyamai ciri-ciri makhluk yang dia ciptakan. Ini tasbih. Dan apabila Nabi Nabi Yunus mengatakan ini kuntu minal zalimin. Ini pun salah satu daripada doa yang diamalkan oleh para anbiya. Kalau kita tengok dalam doa-doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam juga banyak lafaz-lafaz yang merupakan satu pengiktirafan seorang hamba bahawasanya dia itu adalah manusia yang lemah, dia itu adalah manusia yang banyak melakukan kesalahan dan dosa pada Tuhan dia. Hadis daripada Abu Bakar. Abu Bakar datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata, Ya Rasulullah, Alimni dua, Ad'u bihi fi salati. Wahai Rasulullah, Tolonglah ajar saya satu doa yang saya boleh baca dalam solat saya. Apa Nabi ajar dia? Inni zalamtu nafsi zulman. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Wahai Tuhan, aku telah menzalimi diri aku dengan kezaliman yang banyak. Fala yaghfiru dzunuba illa ant. Tidak ada siapa yang boleh mengampunkan dosa aku melainkan hanyalah Engkau. Faghfirli maghfiratan min indik. Wahai Tuhan, berikanlah aku pengampunan yang pengampunan itu hanya datang daripada Tuhan, daripada Engkau saja. Innaka antal ghafurur rahim. Sesungguhnya Engkau lah Tuhan yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Tuhan ini Tuhan yang pengampun. Tuhan ini Tuhan yang penyayang. Tuhan yang apabila dia mengampun, dia bukan hanya ampun, tetapi juga dia memberikan pahala. Kerana doa itu sendiri adalah ibadah. Tuhan yang bukan hanya apabila beribadah dia berikan kita pahala, dalam masa yang sama dia juga memberikan penyucian dosa. Inilah Allah Azza wa Jalla. Sebab itu tadi saya baca ayat apa ni hadis yang awal kan. Nabi kata apa? Man qama Ramadan imanan wa ihtisaba. Siapa menghidupkan malam Ramadan kerana dia beriman kepada Allah, kerana dia ikhlas nak mengharapkan pahala daripada Allah, akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Seseorang yang bila baca hadis ini, dia dia tertanya juga, eh, pengampunan dosa, pahala tak ada, pahala ada. Pahala ada, kerana kita melakukan ibadah. Tapi pahala itu datang sekali dengan penyucian dosa. Inilah maksudnya, inna ka antal ghafurur rahim. Allah Ta'ala itu pengampun. Dan juga Allah Ta'ala itu maha maha penyayang dia ampunkan dan dia berikan pahala dia berikan pahala dia ampunkan dosa-dosa kita yang kita lakukan sebelum daripada ini jadi mudah-mudahan ya, memberikan kita ayat Quran ini memberikan kita sedikit semangat untuk kita terus berdoa kepada Allah Azza wa Jalla salah satu daripada zikir yang kita elok amalkan apabila kita nak berdoa kepada Allah Azza wa Jalla mudah untuk dihafal sangat pendek amalkan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan mudah-mudahan doa kita mustajab dan mudah-mudahan kita mendapat kita mendapat pahala di sisi Allah kerana ia juga salah satu daripada doa yang diajarkan di dalam al-Quran. Aku qaul hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.